Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid tahun 2? Selamat datang ke kelas belajar matematik bersama Cikgu Shima. Sebelum itu, jangan lupa untuk tekan butang like dan butang subscribe untuk mendapatkan video-video pengajaran cikgu yang terbaharu. Pada hari ini, murid-murid akan belajar berdasarkan standard kandungan 4.1 iaitu wang kertas dan duit shilling. Dan standard pembelajaran 4.1.2 menentukan nilai wang sehingga RM100. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat menentukan nilai wang secara lisan dan bertulis berdasarkan gambar rajah hasil tambahnya sehingga RM100. Sebelum itu, murid-murid boleh merujuk buku teks matematik tahun 2 jilid 2 muka surat 21 dan muka surat 22. Baiklah murid-murid, seperti yang murid-murid telah pelajari sebelum ini, di negara kita iaitu Malaysia terdapat dua jenis wang. Yang pertama ialah wang kertas atau kita panggil juga sebagai duit kertas dan yang kedua ialah wang shilling ataupun duit shilling. Untuk wang kertas, terdapat beberapa jenis mata wang. Yang pertama ialah duit RM100, duit RM50, duit RM20, duit RM10, RM5 dan RM1. Setiap wang kertas ini mempunyai warna yang berbeza-beza serta gambar yang berbeza pada sebelah bahagian belakang wang tersebut. Untuk duit shilling pula, terdapat empat jenis duit shilling. Yang pertama ialah duit 50 sen, duit 20 sen, 10 sen dan 5 sen. Untuk duit shilling 50 sen, saiznya lebih besar dan berwarna emas. Duit 20 sen juga berwarna emas, manakala untuk duit 10 sen dan duit 5 sen berwarna perak. Baiklah, sekarang kita semua akan mempelajari bagaimana untuk mencari nilai wang ataupun jumlah wang. Cuba murid-murid perhatikan pada soalan yang pertama ini. Untuk soalan ini, murid-murid perlu mencari jumlah wang berdasarkan 3 keping duit RM1. Jadi, berapakah jumlah wang yang ditunjukkan di dalam gambar rajah ini? RM1 tambah RM1 tambah RM1, jumlah wang ini ialah RM3. R merujuk kepada perkataan ringgit, manakala M merujuk kepada perkataan Malaysia. Ringgit Malaysia, ringgit Malaysia, dan diringkaskan menjadi RM. Dan 3 ialah nilai wang kertas ini, iaitu RM3. Murid-murid akan menulis RM3. Tetapi untuk membaca nilai wang ini, murid-murid akan membaca dengan sebutan RM3. RM3. Murid-murid jangan menyebut RM3. Salah ya. Murid-murid hanya perlu menyebut RM3.
Ataupun RM3 juga boleh ditulis seperti ini. RM3. RM3 dan titik perpuluhan dan di sebelah belakang ialah sifar-sifar. Maksudnya ialah RM3 mewakili nilai wang kertas, manakala sifar-sifar mewakili nilai sen. Di dalam gambar rajah ini tidak terdapat duit shilling, maka kosong sen ataupun sifar sen. Jadi murid-murid boleh menulis sama ada RM3 ataupun kita sebut sebagai RM3 ataupun RM3 titik sifar-sifar. Tiga mewakili RM3 dan sifar mewakili kosong sen. Tetapi sebutannya tetap sama, iaitu untuk tulisan seperti ini ialah RM3. Dan jika murid-murid menulis seperti ini juga, bacaannya ialah RM3. Sekarang mari kita lihat nilai wang yang kedua. Cuba murid-murid jumlahkan wang-wang di bawah. Yang pertama, RM5, RM1, RM1. Ada sekeping RM5 dan dua keping duit RM1. RM5 tambah RM1 sama dengan RM6. Tambah lagi RM1, semuanya berjumlah RM7. Jadi bagaimana cara untuk menulis RM7? Ada dua cara. Yang pertama ialah murid-murid perlu memulakan dengan RM. RM. R mewakili ringgit, M mewakili Malaysia. RM. Jadi jumlahkan kesemua wang kertas ini, iaitu RM7. Jadi RM7 dengan sebutan RM7. RM7. Ataupun cara yang kedua, murid-murid boleh menulis seperti ini. RM7. 7 mewakili RM7 dan titik sifar-sifar mewakili kosong sen. Kenapa kosong sen? Kerana di dalam gambar rajah ini tidak terdapat duit shilling. Jadi ada dua cara bagaimana murid-murid menulis nilai wang. Okey, yang pertama RM7 dan yang kedua RM7 titik sifar-sifar. Tetapi untuk menyebut nilai wang ini, sebutannya hanya satu saja, iaitu RM7. Di sini pun RM7. Sekarang cuba kita perhatikan nilai wang yang ketiga. Mari kita sama-sama jumlahkan wang ini. Ada tiga keping wang kertas. Yang pertama ialah RM10. Yang kedua ialah duit RM5. Dan yang ketiga ialah duit RM1. RM10 tambah RM5 sama dengan RM15. RM15 tambah RM1 sama dengan RM16. Jadi bagaimana cara untuk menulis RM16? Yang pertama, murid-murid perlu menulis RM dan jumlah duit tersebut, iaitu sebanyak 16. Jadi sebutannya ialah RM16. Cara untuk menulis mata wang ini, jumlah wang ini ialah
RM16. Tetapi cara untuk menyebut jumlah wang ini ialah RM16. Ataupun murid-murid juga boleh menulis dengan cara begini. RM16.00. 16 mewakili nilai wang kertas iaitu sebanyak RM16 dan 00 mewakili nilai sen. Di sini tidak terdapat duit shilling, jadi nilai sennya ialah kosong ataupun 00. Okey? RM16. Di sini pun sebutannya ialah RM16. Sekarang mari kita lihat contoh yang keempat. Mari kita sama-sama jumlahkan wang ini. Di sini terdapat 4 keping wang kertas di mana terdapat 1 keping wang RM50, 1 keping wang RM20, 1 keping wang RM10 dan 1 keping wang RM5. Mari kita sama-sama jumlahkan wang ini. RM50 tambah RM20 sama dengan RM70. RM70 tambah RM10. Jawapannya ialah RM80. RM80 tambah RM5. Jawapannya ialah RM85. Jadi, bagaimana cara untuk menulis RM85? Murid-murid perlu memulakan dengan RM85. Tuliskan nombor 85. Jadi, inilah cara untuk menulis jumlah wang RM85. Tetapi, cara untuk menyebut jumlah wang ini ialah RM85. Okey? Dan cara yang kedua untuk menulis jumlah mata wang ini ialah RM85. 85 mewakili jumlah kesemua wang kertas yang ada dalam gambar rajah dan untuk nilai sen disebabkan tidak ada duit shilling dalam gambar rajah ini, maka kita tuliskan dengan titik perpuluhan 00. 00 mewakili jumlah 0 sen. Okey? Baiklah murid-murid. Sekarang kita teruskan untuk mencari nilai wang yang kelima. Cuba murid-murid perhatikan untuk soalan kali ini terdapat dua jenis wang. Yang pertama ialah wang kertas dan yang kedua ialah wang shilling ataupun duit kertas dan duit shilling. Baiklah, sekiranya murid-murid terlihat ataupun menjumpai soalan seperti ini, apa yang perlu murid-murid lakukan ialah mencari nilai wang kertas terlebih dahulu. Kemudian, barulah murid-murid mencari jumlah untuk duit shilling. Kita mulakan dengan duit kertas dahulu. Di dalam gambar rajah ini terdapat 4 keping wang RM1. RM1, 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 RM1. Jadi jumlah kesemua duit kertas ini ialah RM4. RM1 tambah RM1 sama dengan RM2, RM3, RM4. Jadi untuk menulis RM4, murid-murid perlu memulakan dengan
M, RM4. Seterusnya, untuk duit shilling. Duit shilling, 50 sen tambah 20 sen. Jawapannya ialah 70 sen. Jadi untuk menulis 70 sen, kita akan tuliskan di sebelah belakang. Titik perpuluhan 70 sen. Jadi jumlah ataupun nilai wang dalam gambar rajah ini ialah RM4 mewakili duit kertas, 70 sen mewakili duit shilling. Jadi cara murid menulis ialah RM4.7. Tetapi murid-murid membacanya dengan RM4.70. Cikgu ulang, RM4.70. Mari kita lihat untuk nilai wang yang keenam. Kita sama-sama jumlahkan duit ini. Dan untuk mencari jumlah wang yang terdapat pada gambar rajah ini, kita akan mulakan dengan mengira jumlah wang kertas terlebih dahulu. RM20 tambah RM10. RM20 tambah RM10 sama dengan RM30. Tambah RM1 bersamaan dengan RM31. Tambah RM1 bersamaan dengan RM32. Dan tambah lagi RM1 bersamaan dengan RM33. Jadi, untuk wang kertas kesemuanya berjumlah RM33. Jadi, bagaimana cara untuk menulis RM33? Caranya ialah dengan menulis RM33. Sekarang mari kita sama-sama kirakan untuk duit shilling pula. 50 sen tambah 20 sen bersamaan dengan 70 sen. Tambah 10 sen bersamaan dengan 80 sen. Tambah lagi 10 sen bersamaan dengan 90 sen. Jadi 90 sen kita tuliskan di sebelah belakang titik 9. Jadi jumlah untuk nilai wang yang keenam yang terdapat dalam gambar rajah ini ialah RM33 mewakili duit kertas dan 90 sen mewakili duit shilling. Jadi cara untuk menyebut wang ini ialah RM33.90. Cikgu ulang, RM33.90. Kita teruskan dengan mencari nilai wang yang keenam. Cuba perhatikan gambar rajah ini, terdapat dua keping duit RM20 dan tiga keping duit RM5 serta satu keping duit 20 sen, satu keping duit 10 sen dan satu keping duit 5 sen. Untuk mencari nilai wang yang terdapat dalam gambar rajah ini, seperti biasa kita akan mulakan dengan mencari jumlah wang kertas terlebih dahulu. RM20 tambah RM20 sama dengan RM40. RM40 tambah RM5 sama dengan RM45. RM45 tambah RM5 sama dengan RM50. Dan RM50 tambah RM5 sama dengan RM55. Jadi jumlah kesemua duit kertas ini ialah RM55. Jadi bagaimana cara untuk menulis RM55? RM55.
Sekarang kita akan teruskan dengan mengira jumlah duit shilling. 20 sen tambah 10 sen sama dengan 30 sen. 30 sen tambah 5 sen sama dengan 35 sen. Jadi 35 sen ini kita tuliskan di sebelah belakang 35. Okey, sekarang inilah cara menulis jumlah wang yang terdapat pada soalan yang keenam, iaitu RM55.35. Dan cara untuk menyebut wang ini dengan betul ialah RM55.35. Cikgu ulang sekali lagi, RM55.35. Baiklah, kita teruskan dengan soalan yang ketujuh. Mari kita sama-sama tentukan nilai wang yang terdapat dalam gambar rajah ini. Di dalam gambar rajah ini terdapat 3 keping wang kertas yang terdiri daripada duit RM50, RM20 dan RM1 serta 4 keping duit shilling yang mana ianya terdiri daripada duit 20 sen dan 2 keping duit 10 sen. Mari kita sama-sama mencari jumlah bagi nilai wang yang terdapat dalam gambar rajah. Cuba murid-murid kirakan jumlah wang kertas terlebih dahulu. RM50 tambah RM20 tambah RM1. Jumlahnya ialah, ya, RM71. Jadi bagaimana cara untuk menulis RM71? Mula-mula sekali murid-murid perlu menulis RM71, diikuti dengan jumlah bagi duit shilling 20 sen tambah 10 sen tambah 10 sen. Jumlahnya ialah 40 sen. Dan untuk menulis 40 sen, kita perlu meletakkan titik perpuluhan dan nombor 4 sifar. Jadi beginilah cara untuk menulis jumlah wang yang terdapat dalam gambar rajah, iaitu RM71.4. Dan cara yang betul untuk menyebut jumlah wang ini ialah RM71.40. Cikgu ulang sekali lagi, RM71.40. Baiklah murid-murid, selepas menonton video pengajaran cikgu tadi, diharapkan agar kamu semua sudah tahu yang pertama, menyatakan nilai wang melibatkan nilai ringgit sahaja. Dan yang kedua, menyatakan nilai wang melibatkan nilai ringgit dan sen. Itu saja pelajaran kita pada hari ini. Semoga ianya menjadi ilmu yang bermanfaat dan dapat kamu aplikasikan dalam kehidupan kamu seharian, terutamanya aktiviti-aktiviti yang melibatkan wang. Semoga kita berjumpa lagi dalam sesi pembelajaran yang akan datang. Ingat, kita masih belum menang. Jaga diri, duduk rumah dan jumpa lagi. Bye! Like, comment, share dan subscribe.